Selanjutnya saya ingin menyebut uh, Yang Berhormat Tuan Ahmad Tarmizi Sulaiman Yang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Tuan Deputu Soalan Sik nomor 7 Sila Yang Berhormat Tuan Menteri Luar Negeri atau Timbalannya Assalamualaikum, Salam Sejahtera Terima kasih kepada Yang Berhormat Sik di atas soalan berkaitan dengan Palestin khususnya Gaza Tuan yang dipertua, isu perjuangan rakyat Palestin dan penderitaan yang mereka lalui selama berdekad-dekad di bawah penjajahan rejim Israel memang sentiasa menjadi satu keutamaan kepada kerajaan dan dasar luar Malaysia. Kita di Dewan Rakyat dan keseluruhan rakyat Malaysia mempunyai persefahaman yang teguh berhubung isu Palestin. Malaysia akan terus menyokong perjuangan rakyat Palestin demi mencapai kemerdekaan tanah air mereka melalui pelbagai usaha di peringkat nasional, serantau dan antarabangsa di samping menghulurkan bantuan kemanusiaan, pembangunan kapasiti serta sokongan politik kepada mereka. Konflik terbaru antara Palestin Israel di Gaza pada bulan Mei 2021 lalu telah mempamerkan bagaimana tekanan berterusan masyarakat antarabangsa telah berjaya menghentikan keganasan rejim Israel terhadap Palestin. Semasa konflik tersebut, Malaysia telah secara aktif di peringkat serantau dan antarabangsa mendesak Israel untuk menghentikan serangan tidak berperi kemanusiaan khususnya ke atas Gaza dan ancaman berterusan ke atas Masjidil Aqsa sehingga terhasilnya gencatan senjata pada 21 Mei 2021. Pada tahun ini terutamanya selepas serangan Israel terhadap Gaza, kerajaan terus menghulurkan bantuan kemanusiaan kepada Palestin. Ini termasuk sumbangan 5 juta ringgit Malaysia daripada kerajaan Malaysia kepada kerajaan Palestin bagi pembinaan semula cleaning Al-Rimal, satu-satunya makmal pengujian Covid-19 di Gaza yang telah musnah dibom. Selain itu, Malaysia juga telah membuat sumbangan keuangan berjumlah 50,000 dolar Amerika kepada Masjid Al-Aqsa melalui Kementerian Awqaf Jordan pada bulan Ogos 2021 dan sumbangan berjumlah 60000 dolar Amerika kepada Persatuan Bulan Sabit Merah Palestin pada bulan Jun 2021 yang merupakan sumbangan bersama daripada Kementerian Luar Negeri 30000 dolar Amerika dan Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia juga 30000 dolar Amerika. Kita percaya bahawa sumbangan ini akan melengkapkan usaha bantuan kemanusiaan sedia ada. Malaysia kepada Palestin sama ada melalui platform dua hala, pelbagai hala dan menerusi badan-badan bukan kerajaan NGO. Malaysia juga giat bekerjasama dengan negara-negara di rantau Timur Tengah yang terlibat dalam proses pembangunan semula Gaza seperti Mesir, Jordan, Turki dan Qatar. Malaysia melalui kedutaan Malaysia di Kaherah Mesir dan Amman Jordan juga terus bekerjasama dengan kerajaan Mesir dan Jordan bagi koordinasi dan memudah cara bantuan kemanusiaan NGO Malaysia ke Palestin termasuk Gaza. Dalam pada itu sebagai usaha untuk memperkukuhkan hubungan dua hala Malaysia dan Palestin, kerajaan sedang dalam proses terakhir untuk menubuhkan sebuah unit hal ehwal Palestin di kedutaan besar Malaysia di Amman Jordan yang akan melaksanakan aktiviti-aktiviti pengukuhan hubungan dua hala Malaysia dengan Palestin serta memudah cara bantuan kemanusiaan Malaysia ke Palestin. Pejabat tersebut akan dibantu oleh konsul kehormat Malaysia yang pertama di Ramallah, Palestin yang telah pun dilantik. Proses lantikan konsul kehormat kedua Malaysia pula di Gaza juga akan diselesaikan dalam masa yang terdekat. Selanjutnya kita akan terus menyatakan pendirian tegas Malaysia dalam memperjuangkan hak rakyat Palestin di platform antarabangsa terutamanya di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, Pertubuhan Kerjasama Islam OIC dan pergerakan negara-negara berkecuali 6. Kita sedar bahawa penyelesaian terbaik isu ini adalah menerusi platform antarabangsa kerana masyarakat antarabangsa bertanggungjawab secara kolektif dalam memastikan hak rakyat Palestin dan kedaulatan negara mereka terjamin. Terima kasih Datuk. Terima kasih. Eh saudara teman. Ya, terima kasih Yang Berhormat okay. Timbal Menteri di atas jawapan yang sangat kukuh menyatakan komitmen Malaysia membantu Palestin. Dalam laporan oleh kerajaan Palestin sendiri termasuklah laporan langsung daripada sukarelawan rakyat Malaysia di Gaza ya. Saudara Nadir Anuri, Kemaruz Zaman. Perang pada bulan Mei yang lalu Menyebabkan lebih 210 juta USD Diperlukan untuk membangunkan semula Gaza Kerana serangan lebih hampir 1,450 Serangan udara itu menyebabkan Kerosakan yang parah Soalan saya, Umat Timbal Menteri Ramai di antara kita rakyat Malaysia Yang sangat prihatin telah membuat Kutipan dana Termasuk yang diusahakan oleh Aid for Palestine, Pass Relief Inisiatif yang di Lontarkan ataupun diusahakan oleh Yang berhormat Marang sebagai Duta khas ke Timur Tengah Namun ada kesulitan dan Sedikit karenah birokrasi ketika Sekolah lawan ini untuk masuk ke Gaza Bagi membantu atau Menyalurkan sumbangan apabila Pintu Rafah iaitu Pintu, pintu untuk ke Gaza ini Perlu mendapat kebenaran langsung Daripada kerajaan Mesir Jadi saya bertanya adakah pihak kerajaan Kita akan meneruskan langkah proaktif bagi hubungan lebih erat dengan Mesir dan melalui platform OIC ini untuk kerajaan Mesir lebih mudah memberi ruang kepada sukarelawan antarabangsa masuk untuk bersama membantu membantu membangunkan kembali Gaza pasca perang ini. Terima kasih. Silakan, Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Yang Pertama, terima kasih Yang Berhormat Sek yang secara pribadi pun saya tahu banyak membuat kerja-kerja amal khususnya di negara-negara dan rakyat-rakyat yang tertekan di seluruh dunia termasuklah di Palestin ini. Saya amat bersetuju dengan pandangan dan cadangan daripada Yang Berhormat Syekh supaya kita meneruskan lagi usaha-usaha kita ini dan juga tentang peranan NGO-NGO Malaysia yang banyak terlibat berusaha untuk membantu rakyat di Palestin khususnya di Gaza. Saya boleh melaporkan bahawa kerajaan sedang dan telah menyelaraskan kegiatan-kegiatan NGO-NGO ini yang berhasrat untuk ke Palestin, khususnya ke Gaza. Malah kerajaan telah pun meluluskan setakat ini sebanyak tujuh NGO yang berhasrat untuk ke Gaza untuk memberi bantuan. Itu sepertilah Pertubuhan Kasih Umat Malaysia, PIKUM, pertubuhan yang bernama Yayasan Makmum Malaysia, YMM, Biro Kebajikan UMNO Malaysia, BIKUM, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, MAPIM, Secretariat Aid for Palestine, Pertubuhan Wilayah Ummah Malaysia, One Nation dan Yayasan Al-Amin mereka ini telah kita luluskan tetapi sebagaimana yang Yang Berhormat Syed telah bayangkan tadi apa yang akhirnya membolehkan mereka masuk ke Gaza khususnya ialah kerjasama dan urusan dan kelulusan oleh kerajaan negara jirannya iaitu kerajaan Mesir. Maka kita sedang dan masih terus lagi mengadakan hubungan supaya kemudahan untuk masuk ke Gaza ini dapat berjalan dengan lancar. Yang Berhormat Menteri Luar Negeri dalam kerajaan sebelum ini Yang Berhormat Sambrom telah pun membuat lawatan ke Mesir dan telah mengadakan pertemuan dengan rakan sejawat beliau di Mesir ketika itu. Kita berharap bahawa dengan hubungan yang baik dan meningkat ini kita dapatlah menggalakkan dan melicinkan kemasukan penolong ataupun NGO-NGO Malaysia secara lebih mudah ke Mesir yang terpaksa menimbangkan hal-hal keselamatan dan sebagainya supaya apabila rakyat kita, NGO kita dibenarkan masuk ke Palestin khususnya Israel itu mereka akan tidak diancam keselamatan nyawa mereka khususnya. Terima kasih Datuk. Terima kasih.